Johor Police have opened 6 investigation papers in connection with false reports on COVID-19 infections, but they told reporters on Monday that no arrests had been made yet. 6 laporan IP Bandar 6. 4 kita siasat bawah Seksyen 505 dan juga Seksyen 203 lah, Kanun Kesiasaan. Sementara 2 lagi kita siasat bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Siasatan masih dalam siasatan lagi. Kita masih menunggu laporan lengkap daripada SKMM kerana ini melibatkan forensik dan sebagainya. Kadang-kadang akaun palsu, akaun yang tak wujud kan. The investigation is regarding individuals who gave false information that can lead to public mischief. They are also investigated for improper use of network facilities.